بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين أما بعد Muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu pencinta al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah hari ini 2 hari bulan 2 2023 kita teruskan lagi bicara kita pengajian kita dalam kitab Fathul Muin dan juga petikan daripada syarah dia i'anatut talibin. Nah, kalau kata tambahan tu dalam kurungan-kurungan tu itu diambil daripada i'anatut talibin, boleh. Dalam kurungan itu bukan fatul mu'in, itu syarah dia i'anatut talibin. Dalam siri yang lepas kita dah bincang tentang tujuh rukun solat jenazah. Ingat tak ingat? ingat tak apa. Sambungan kita pada kali ini muka surat 254 versi lama 241. Tajuk dia tulis itu, hukum masbuk. Orang masbuk solat jenazah. Ha, macam mana cara nak menyelesaikan masalah kalau dia tu masbuk. Kita mari imam sudah takbir yang ketiga. Yang kedua Ataupun kita sekali dengan imam tapi kita baca lambat? Apa hukum? Tengok jawapan Di dalam sembahyang mayat itu Apabila seseorang makmum itu terkemudian daripada imamnya satu takbir ha, Kalau sembahyang lain satu rekaat Yang ini satu takbir Sebab dia tak ada rekaat kan? Dengan tidak ada keuzuran, dia tak ada uzur tapi dia terlewat. Sehingga imamnya itu masuk kepada takbir yang satu lagi. Imam dia takbir yang kedua dah. Dia, dia duduk main lilah-lilah lagi, tak baca apa lagi. Contohnya ataupun macam mana? Maka batal sembahyang makmum itu. Ah, sudah. Maknanya dia duduk takbir pertama lagi. Imam takbir yang kedua dia tak pindah ke takbir kedua. Sehingga imam pergi takbir yang ketiga, itu maksud dia Maka batal sembahyang itu. Misalnya, contoh dia. Ha, ada contoh baru nampak kan. Seperti imam masuk ke dalam takbir ketiga, ya, takbir ketiga. Walhal makmum masih berada dalam takbir pertama paling ke ketiga bukan ketiga ga imam eh, imam sudah masuk takbir yang ketiga awak makmum masih lagi takbir yang pertama duduk relax situ lagi atau imam sudah masuk ke dalam takbir keempat walhal makmum masih dalam takbir yang kedua maka batal solat dia tanpa uzur. Ah ha, rupa rupanya tak boleh main-main dengan semayat uh, jenazah ni. Kalau kita langgar SOP tak ikut imam takbir bata solat. Dan kalau imam melakukan takbir yang berikutnya sebelum makmum membaca sebelum makmum masbuq itu membaca al-Fatihah semua al-Fatihah itu ataupun sebahagian daripadanya maka hendaklah makmum bertakbir pula mengikut imam dan gugurlah bacaan al-fatihah daripada makmum itu nah, ingat tu jadi kalau kita lambat baca kita baru takbir Allahu akbar baru nak baca fatihah imam pun takbir yang kedua kita pun ikut dia selalu Allahu akbar juga nah, dia kata maka hendaklah makmum mengikut imam dan gugurlah bacaan al-fatihah daripada makmum itu maka apabila imam memberi salam hendaklah makmum masbuk itu mendapatkan apa yang baki lagi di atas itu berserta zikir-zikir zikir-zikir bacaan-bacaan lah maksudnya ia tidak muafik dengan imam dari awal sembahyang itu lagi Maksudnya kita tak ada Kita mari takbir yang kedua Jadi kita nak baca selawat terus ke baca fatihah Fatihah dululah ikut tartik kita Jangan ikut tartik imam Jadi kita baca fatihah dulu Kemudian imam baca, baca selawat kita baca fatihah Takbir yang ketiga imam Dia baca doa kita baca selawat Kita ikut tartik kita Bila imam bagi salam kita tambah satu takbir lagi Bawa kita bagi salam eh? Dan apa yang baki lagi itu ialah daripada takbir-takbir Dan zikir-zikir itu adalah zikir-zikir selepas takbir yang berkenaan itu Mana bagi kita lah ikut-ikut tertib kita Maka kalau zikir itu yang wajib maka wajib dibaca Dan kalau yang sunat maka sunatlah membacanya Macam selawat itu, termasuk dalam bacaan yang wajib kalau tak baca selawat tak jadi jelahlah kepada kita masbuk orang yang ya, eh, salat jenazah seperti masbuk orang lain juga cuma dia dengan takbir salat lain dengan rekaat apa yang kita nak tekan di sini para jemaah iaitulah tentang imam selepas takbir yang ketiga wajib memberi ruang dan peluang untuk orang berdoa ketika itu. Kadang-kadang kita baru habis satu doa ya, masuk doa yang kedua seperti yang telah kita belajar dalam kitab Perisai Muslim ni. Kan ada dua tiga riwayat tu. Imam dah takbir lain dah. Jadi nanya lah kepada orang. Awak tak nak baca tapi tak beri peluang kepada orang lain baca. Jadi anak-anak kita ni yang jadi imam ni so jadi imam solat jenazah Selepas takbir yang ketiga Bacalah doa-doa yang maksur Daripada Nabi SAW itu Tuan Syekh pun sebut dalam siri yang lepas Doa yang terbaik Doa yang diambil daripada Daripada Nabi SAW Jangan duduk sayang nak baca doa ni Ni tak bakhil Baca doa pendek Lepas tu terus pergi takbir yang keempat Sedangkan orang belakang dia bersedia Untuk berdoa Awak tutup pintu sebab kalau kita tak, tak takbir tak, dengan dia yang ketiga nanti dia takbir yang keempat batal lah solat kita itu masalah oh tak apalah ustaz relax lah kita kan boleh tak boleh so, apa ni doa lepas solat kita kata mana ada riwayat baginda nabi sallallahu alaihi wasallam ajar baca solat jenazah ni tak apa ni doa solat jenazah selepas daripada selepas daripada selepas daripada solat tak ada nabi kita ajar baca dalam solat kenapa kita nak tukar format nabawi kenapa kita nak tukar format yang telah disusun oleh nabi sallallahu alaihi wasallam yang begitu baik tamaklah kita intaha al ianah baik sekarang kita berpindah kepada tulis itu pelajar tertib tertib al-imamah tulis tepi tertib susunan orang yang berhak menjadi imam solat jenazah siapa dia siapa dia di dalam menjadi imam bagi sembahyang mayat itu walaupun mayat itu perempuan hendaklah didahulukan bapak bagi mayat itu tulis nombor satu orang yang paling berhak untuk solat jenazah ke atas uh, uh, mayat itu iaitu bapak dia kalau ayah dia ada tulis nombor satu bapak ataupun naik bagi bapak dia uh, jadi anak naik bagi bapak apa dia naik bagi bapak tu huh? ganti dia lah ganti ayah kita tu apa dia pak saudara dia tok dia dan kemudian bapaknya yakni jika bapak mayat tidak ada ataupun naibnya tidak ada maka adalah didahulukan bapak bagi bapaknya siapa dia atuk ayah atuk ha, nah, dua kemudian anak lelakinya anak laki-laki mana kalau dia tak ada ayah dah anak lelaki laki dialah berhak untuk menjadi imam. Kemudian anak bagi anak lelaki. Siapa dia? Cucu dia. Cucu daripada anak lelaki. Ah ha, itu tertib. Kemudian saudara lelaki seibu sebapa. Anak adik-beradik dia hak lelaki seibu sebapa. Kemudian saudara lelaki saudara lelaki sebab apa? dia mak lain ayah sama. Kemudian anak lelaki bagi saudara sibu sebab apa? Anak saudara daripada adik-beradik kita yang sibu sebab apa? Adik lelaki-lelaki. Kemudian anak lelaki bagi saudara lelaki sebab apa? Anak saudara daripada adik-beradik lelaki sebab apa? Kemudian anak lelaki bagi saudara seibu si, sebapa. Kemudian anak lelaki bagi saudara lelaki-lelaki sebapa. Kemudian saudara lelaki bagi ayah. Ha, Pak saudara. Demikian juga yang ini didahulukan saudara lelaki bagi ayah seibu si, sebapa. Lepas itu saudara lelaki bagi ayah yang si, sebapa. Maknanya adik-adik ayah kita Mula-mula si ibu pak saudara, kemudian pak saudara sebelah ayah sebab pak saja. Kemudian golongan asabah tulis awal. Tulis, tulis tulis makna dia apa ni? Baris dia panggil asabah. Apa dia asabah tu? Asabah golongan asabah yang lain lagi iaitu asabah dari keturunan. Didahulukan anak lelaki bagi saudara lelaki-lelaki ayuh Sepupu ha, anak laki-laki bagi adik-beradik laki-laki ayah. Siapa dia? Sepupu. Oh, payuh main ngarak ni. Melayu sebenarnya sepupu. Ha, sepupu sepapak dia panggil. Panja ayah. Dan... Uh, yang seibu sepapak kemudian anak laki-laki bagi saudara laki-laki bagi ayah yang sepapak sepupu anak sepupu ayo. anak saudara ayah adik-adik dia sebab apa kemudian bapak saudara pihak bapak bagi ayah kemudian anak lelakinya kemudian bapak saudara sebelah ayah bagi datuk kemudian anak lelakinya itu demikian juga begitulah intaha ha, sedap ni kalau tengok dalam kitab ni bagi orang tu bagi orang ni tapi zaman kita ini hok jadi tu imannya siapa ustaz Pak mari sini. Lembek tekok belakon. Ustaz. Saya wakil lah ustaz. Maya mak saya. Eh hey, kata anak dia lah. Jebek lah air mata sekali. Nak maya banyak kau mok pun takut. Apa khidmat kita kepada ibu kita? Takut apa ya? Maya bukannya baca pun. Nah, kalau semaya macam salat salat maghrib tu takut juga. Ni senyak je baca patihah pelan-pelan. Nah, takut. Kak kita semua ni Anak-anak ni cucu-cucu Bersedia kalau mati keluarga kita Ayah kita mak Tok, atuk, nenek, opah Tok ma tak? Tok ma, tok mi ada belakang lah ni sambil kita ni Zamiah-zamiah awak ni lah kita budak-budak tak ada dia main tok ma, tok mi gitu ni Apa tok, tok ma, tok ma Panggil nenek lah lu sebenar Bahasa orang ni dia tak mengaku, tak mau jadi tua Dia suruh cucu panggil dia mama, tok ma pada hanya tok nik, hak betul, nenek. Ya. Bayuh lah orang tua tak sihat mati gitu jadi. Takut nak mati, takut jadi tua. Ha jadi biar mak orang tua tak pasal. Eh. Jadi <tuh -tuh -tuh.> sekarang ni hak senangnya ustaz belaka. Ini tertib sepatutnya begitu. Allahu akbar. Hmm. Kemudian al-mu'tiq tulis ku Arab. Kemudian al-mu'tiq, mu'tiq, mi ain ta qaf, mu'tiq. Siapa dia mu'tiq? Iaitulah orang yang memerdekakannya. Ha, jadi orang yang merdekakan uh, jika mayat itu asalnya hamba abdi jadi orang yang merdeka dia muktik orang itulah jadi layak jadi apa ni imam dia Iaitu yang memerdekakannya itu adalah laki-laki kerana, kerana kalau perempuan tidak ada hak baginya dalam hal menjadi imam Kemudian selepas asabah Dari segi keturunan Tadi asabah sepupu-sepupu itu asabah dari keturunan Jatuh hak itu pula kepada yang memerdekakannya Bagi yang memerdekakannya Asabatul Muqtik dia panggil Asabatul Muqtik mana bagi orang hamba tak ada keturunan ni Dia pergi kepada asabah Orang yang memerdekakan dia Lama kita ni tak ada lah, belajar saja Kemudian yang mempunyai rahim ha, Tulis itu Mana keluarga yang ada talian silaturrahim Dan didahulukan yang lebih karib Lebih dekat dengan dia Lepas itu yang kemudian daripadanya Maka didahulukan bapak bagi ibu Ha, kau alik mak pula Sebab alik mak ni dia lain Dia pusaka dia main kau alik ayah Kemudian bagi bapak saudara Sebelah pihak ibu Kemudian bapak saudara Pihak bapak bagi ibu Benar Saudara laki-laki bagi ibu Didahulukan daripada bapak saudara Bagi ibu pihak ibu Hai payah ni Oh ni ni kena buat carta baru nampak Siapa dia yang layak jadi imam Salatul janazah lo ni belajar sajalah Macam awal kata saat ni lah Siapa dia jadi email ni tu email ustaz Habis cerita Tapi kita sebagai ahli ilmu kena belajar Jangan duduk kau kaya gitu ya Tamaklah kita Tartib al-imamah Susunan imam salat janazah Sekarang kita berpindah kepada Wasyuritalaha dan syarat sah tulis syarat sah solat jenazah ha, macam mana kita nak sah yakni disyaratkan bagi sembahyang mayat itu beserta dengan syarat-syarat sembahyang yang lain juga kena ada lah kena mengadap kiblat kena apa semua tu syarat tu cuma di sini tuan syekh kita tak mau cakap panjang dia langsung ambil syarat yang berkait dengan solat jenazah saja yang pertama tulis Hendaklah mayat itu disucikan terlebih dahulu Kita kena mandikan mayat itu Tak boleh pakas mayat tak mandi Iaitu hendaklah mayat disucikan dengan air Kita mandikan dia lah dengan air Kalau tidak ada air Macam oh, mana? Musim kemarau Ataupun tak ada air Andai kata Hendaklah disucikan dengan debu tanah Maksudnya dia tayamumkan dia taya mungkin dia maka kalaulah mayat itu terjatuh ke dalam lubang atau terjatuh ke dalam laut jatuh dalam sungai dan lalu tidak boleh mengeluarkannya dari lubang atau laut itu dia masuk dalam sungai dah ha macam mana dan tidak boleh disucikan maka yang tamaknya ia tidak disembahyangkan ha, dalam pekoh ni kata tamaknya tak boleh mayat mayat itu sebab dia tidak suci kalau kita mikir dengan otak kita tak suci apanya dia jatuh dalam air mandi dah dia tu nah. dia mati pun sebab mandi banyak nah, ha, tapi tak boleh Dalam lagi tak pekoh kata tak boleh apa dia tak boleh tak boleh semaya kalau kalau tidak disucikan dia walaupun dia duduk dalam air Ha, nak kata apa ngah kita pekoh. Baik pelajar, mari kita tengok. Apa apa ulama lain kata? Dan uh, ada dan ada kaul, ada kaul, tulis. Pendapat. Kaul tu mana pendapat. Ada pendapat yang berlainan dari yang muktamar itu ia mengatakan bahawa tidak ada wajah bagi meninggalkan sembahyang itu. Tak ada sebab. Tak ada dalil kita tak sembahyang orang mayat ni sebab dia tak suci walaupun dia duduk dalam air. Kerana berdasarkan kaedah, boleh berdasarkan kepada kaedah apa dia kaedah tu? Kaedah dia kata al maisur la yasqutu bil ma'sur. Bubari hawe. Al maisur la yasqutu bil ma'sur kerana yang disenangkan itu tidak menjadi gugur dengan yang dipayahkan itu eh benda payah hak senang jangan gugur sekarang ni hak payahnya kita nak ambil dia orang dasar laut tu entah dalam perut ikan mana dah nak keluar balik payah tak payah tapi kita anggap dia sudah darurat jadi kita semayalah ke dia Sedap juga ni. Dan ini juga berdasarkan kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Nabi kata wa iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Bila aku perintahkan kamu melakukan sesuatu perkara, hendaklah kamu laksanakannya setakat yang kamu terdaya melakukannya. Jadi kalau aku perintah apa-apa, membuat setakat memampu. Tanda pelajar. Hadis ini rawahul Bukhari. Rawahu Al-Bukhari Makna hadis sahih Dan Ad-Darimi Itu uh, nama darimi itu nama ulama mazhab Ad-Darimi Menjazamkan Makna memutuskan Itu makna jazamkan Memutuskan pandangan Juga selain daripadanya Dia kata Anna mentaazara ghasluhu Sulliya alaih Mentaazara ghusluhu Sulli Ali Artinya Sesungguhnya mayat yang tidak dapat dimandikan Hendaklah dilakukan sembahyang mayat baginya Sebab benda itu darurat Kita nak mandi dia macam mana Kita tak jumpa cari dia Mayat lah salat Salat itu doa Kalau tidak maka lazimlah bagi orang yang terbakar. Ah, ha, dengan ni, sedap ikut hujah dia ni. Orang yang terbakar, hang, rentung, hangus dah. Menjadi abu. Atau orang yang dimakan oleh binatang buas. Tak dapat lagi kita nak sembahyangkan. Sebab, memang jadi mak, jadi duduk dalam perut singa. Macam mana kita nak ambil madi dia? Tak boleh. Masuk dari perut ikan dah dia. Nak, nak pergi belah ikan pun tak jumpa duduk mana. Atau dia terbakar jadi abu Macam mana nak mandi Jadi sudah pastilah orang-orang ini Tak dapat tak dapat disolatkan Dengan hujah tadi ha, nah, Jadi uh, Tuan Syekh kita nak bawa hujah Nak menguatkan pandangan kata Kena salat juga Kalau tak dapat salat Dengan sebab tak apa Dengan sebab uzur tadi nah, Tapi kalau sengaja tak salat tak boleh Ini dia panggil tak salat dengan sebab uzur Bukan sebab tak uzur dan uh, saya tidak mengetahui seorang dari sahabat-sahabat kami yakni ulama mazhab Syafi'i dalam mazhab Asy-Syafi'iyah yang mengatakan demikian itu. Tak ada ulama lain kata orang terbakar ke orang kena makan dia orang ke tak payah salat. Jadi kita kata yang mak tadi tidak mak Yang mak kena salat. Baik. Syarat yang kedua. Syarat yang kedua dan hendaklah jangan terkedepan apa dia jangan terkedepan orang yang sembahyang bagi mayat itu jangan di depan mayat sini tu email kan kita tetap mayat belakang kita sembahyang depan itu dia panggil khotbah jadi bezalah tanda ni pelajar perbezaan antara solat orang hidup dengan orang mati Orang hidup duduk belakang imam. Orang yang mati duduk depan imam. Perbezaan yang kedua. Tulis. Orang hidup masuk masjid bercancang. Bercancang ke berdiri. Berdiri. Ha. Cacat tu kok Kelantan Melayu nama dia. Kelantan Malaysia. Betul. Bercancang mana ada? Ha jadi orang yang hidup masuk masjid berdiri. Orang mati masuk masjid tidur betul ke tidak orang, mati masuk masjid tidur ke diri tidur Ah ha, itu beza dia jadi orang lain orang lain solat di belakang imam orang mati duduk depan imam ha, ini syarat dia jangan terhadapan daripada mayat yang ia sedang sembahyang itu jika mayat itu hadir walaupun di dalam kubur mana kalau mayat ada sini Imam mesti duduk belakang mayat Kalau mayat dalam kubur Pun kita berdiri Di atas kubur dia belakang mayat ha, dengar. Ada pun mayat yang raib Kita solat jenazah raib Tak ada sini jenazah Misalnya Bila dilakukan sembahyang mayat raib seperti mayat itu ada di tempat lain yang jauh maka tidak mengapa dalam sembahyang raya itu yakni tidak mengapa bila mayat itu menjadi terkebelakang daripada orang yang melakukan sembahyang mayat itu hal keadaan mayat itu di sebelah belakang orang yang sembahyang misalnya kalau mayat itu berada di negeri sebelah timur mana sebelah timur sana kita berada di sebelah barat sebelah ni mana kalau kita ngadak kiblat mayat di belakang ke depan Ha? ah ha, itu tidak mengapa. Tangan mau pula eh, nak mayat jenazah ni, kita kena cari kompas dulu. Buka kompas dulu. Ha. Oh, maya, negeri ni duduk di belahan Jadi kita nak mayat mayat pusing belah tu Lah. Kita tetap solat menghadap ke arah kiblat. Ha, jelas dah tu kan? Jadi misalnya kalau mayat itu berada, berada di sebelah negeri yang di timur dan orang yang sembahyang itu berada di sebelah barat maka sah sembahyang mayat itu tidak mengapa kalau mayat ada mayat dalam kubur misti kita kena duduk di belakang mayat jangan duduk depan dia abilah kita berpindah kepada tajuk tulis ni pelajar tajuk baru pula uh, bilangan bilangan dan susunan saf salat jenazah tulis tepi kitab tu nanti awak cari tak jumpa pula tajuk dan sunat menjadikan sah sembahyang mayat itu tiga saf kita kena susun salat jenazah berapa? tiga saf atau lebih lagi mana kalau orang ramah sampai ke ujung masjid itu seratus sah lagi bagus maka lebih lebih lagi fadilatnya lagi ramai lagi banyak fadilat ini kan berdasarkan kepada hadis yang sahih hadis yang sahih nabi kata apa sallallahu alaihi wasallam ha? man salla alaihi salasat sufuf tulis tu man salla alaihi salasat sufufin faqad aujaba ai ghufiralah Sesiapa yang disembahyangkan mayatnya oleh tiga saf Ia ini tiga saf orang melakukan sembahyang mayat Bagi mayat itu Maka diwajibkan Ia ini mesti ia diampunkan oleh Allah Dosa-dosa dia Tanda pelajar Hadis ini rawahu At-Tirmizi Wa Abu Dawud Kata Tuan Syekh Sanak dia sahih Tuan Syekh kita ni kata sanak dia sahih Pihak tu kita nak salat jenazah ni berapa saf? Tiga saf. Eh. Ada enam belah orang je. Nak maya jenazah ni. Tak ada orang. Di kampung ni tak ada laki-laki. Ada ada perempuannya. Tapi yang ada pula. Hak pandai salat jenazah berapa orang? Tujuh orang. Tak salah lima belah lah ramah. Tujuh orang yang ada. Tujuh orang apa kena buat sah juga. Sah yang pertama imam. Seorang. Sah yang kedua dua orang. Dua orang, dua orang. Pelik. Tak pelik. Ini cara susunnya soft salat jenazah. Walaupun dua orang, dua orang, dua orang. Ha, tapi kalau lebih pada dua orang, contohnya ada 60 orang. Ha, tak apa. Soh yang pertama 20, 20, 20. Yang penting nak kita nak pecah tiga. Salah satu, sufuf. Nak pecah tiga soh. Ha, jangan kurang daripada Tiga. Hadis tadi Rawahu Tirmizi Dan tidak sunat mentakhirkan semayang-mayang itu Supaya bertambah ramai orang yang melakukannya Melakukan semayang-mayang itu Sepatut kita nak solat pukul 10 tapi orang tak ramai, kita tangguh lagi, tangguh lagi, pergi panggil orang lagi, kerah lagi sampai pukul satu tengah hari. Tak sunat lah, kita semaya sekat mana ada lah, nak macam mana. Nah, boleh jadi mayat ni masa dia hidup, dia tak bergaul dengan orang. Menyebabkan dia mati pun orang tak mari juga. Ha, yang kita bimbang hari ni ni. Bimbang hari ni orang-orang duduk zero orang di alam maya. Oh, waktu dia sakit habis pakak tulis siapa Allah macam-macam doa tu Mati pun laik juga. Maya-maya. Boleh laik maya-maya. Eh, sah maya maya bil laik. Eh? So, tak boleh kena mari. Budaya hari ni kita bimbang takut maya maya pakai laik juga ah sudah adalah. nah. lepas maya mayat letak gambar jenazah itu apa kat laik bawah 500 orang laik sah so. lah kena salat jenazah lah ni bimba ni fenomena dia main laik-laik ni waktu orang sakit tak pergi zerah waktu orang mati pun dia tak pergi zerah lepas dia mati orang tak pergi dia main bari laik pun dia baik dah nyanyi gitu tak so. hmm mana tidak sunat mentakhirkan sembahyang mayat itu supaya bertambah ramai orang melakukan sembahyang mayat itu. Tak usah tunggu lah. Melainkan kerana menanti wali, wali hok ketua hok jaga mayat tu. Dia tak ada macam kita nak tanam. Supaya wali itu melakukan sembahyang mayat itu. Oh, tadilah tartib wa auliya tadi. Itu pun bila diharapkan bahawa ia tidak lambat datang. Manakala dia kata lambat, mayat salat pagi ini malam nanti dia balik tak payah, tak payah tunggu dan mayat itu tidak berubah kalau ia tidak diharapkan datang cepat dan mayat itu pula ditakuti berubah maka tidak dinantikan imam itu telefon dia aku apa nak balik ni lambat, flight, malam nanti ah, salat dulu lah kalau dia balik nanti salat di, dikubur dan setengah ulama' muhaqqiqin tulis pelajar muhaqqiqin maknanya yang meneliti dalil itu makna muhaqqiqin ulama yang memperhalusi dalil-dalil memilih bahawa bila mayat itu tidak ditakuti berubah maka hendaklah dinanti sampai 100 orang ataupun minima tulis itu minima solat jenazah 40 orang yang diharapkan datang dengan segera bagi menunaikan sembahyang mayat itu. Jadi kita letak iklan kepada ahli karyah. Mayat pakcik ini akan disolat pada pukul 10 pagi esok. Ataupun selepas solat zuhur besok. Nah, maklum. Pukul 10 orang tak mari. Baru ada 2-3 orang. Nah, kita tunggulah sampai zuhur. Boleh jadi waktu solat zuhur nanti orang semari masjid. Orang solat berjamaah cukup lah 40 orang. Itu je. Ah, tak boleh ni 40 orang nak tunggu 100 orang. Asal lah busuk mayat tu nanti. Asal mungkin orang tak hari pula? Takkan nak tunggu sampai hari Jumaat tu. Ah itulah dia panggil SOP menunggu mayat. Minimal kalau boleh kita solat jenazah berapa orang? 40 orang dibuat 3 3 saf. Kalau 100 orang lagi comel. Mana dalil? Tengok hadir ni. Eh dan dan apa ni? Berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mamin muslimin yusalli alaihi ummatun minal muslimin yablughuna mi'ah kulluhum yashfa'una lahu illa shufi'u fi apa baris molek tu tidak ada dari seorang lelaki-lelaki Islam dari umat muslimin melakukan sembahyang mayat baginya yang mereka itu sampai seratus orang yang semuanya meminta syafaat baginya minta tolong berdoa ikhlas bukan mari cari nasi bungkus bukan mari cari sampul-sampul cari pinggir-pinggir mangkuk biskut mayat tak. dia mari betul-betul ikhlas seratus orang apa dia dapat? Nah. melainkan mereka itu diluluskan syafaat bagi mayat itu Allah Ta'ala akan luluskan doa tadi banyak itu diampunkan insya Allah. Dan dalam kitab murni Dalam kitab murni tulis dia Murni Al-Muhtaj Murni Al-Muhtaj Dalam kitab murni disebutkan bahawa dalam riwayat muslim Daripada ibnu Abbas radhiyallahu anhumah Bahawa Hendaklah ditakhirkan sembahyang bagi mayat itu Bagi mendapat 40 orang Untuk lakukan salat jenazah Maknanya letak situ Minimal Seeloknya salat jenazah ni 40 orang Paling kurang Kalau boleh lah Kalau tak boleh nak buat macam mana hmm. Dan uh, ini juga berdasarkan hadis sahih Siapa dia 40 orang salat jenazah tadi Pun diampunkan dan hikmahnya ialah bahawa Tidak berhimpun orang Islam 40 orang Melainkan adalah bagi Allah dalam kalangan mereka yang 40 itu Ada seorang wali Dan hikmat 100 orang itu adalah seperti 40 juga a'lam. Boleh jadi dalam 40 orang ni ada wali Siapa dia wali? a'lam. Mana wali ni Orang yang mustajab doa lah Kita harap insya Allah. Jadi kalau kita pergi 40 orang Senara Badi tengok nak, mu kau wali, awak kau wali. Ah benak bayi tuluk itu. Atau ataupun dia mengaku dia wali. Inilah wali besar. Hai, wali besar. Mau angkat nasi dua bungkus. Lah. Jadi anak-anak kita ni kita dah didik. Kita tak benar. Mana-mana orang yang bawa jenazah mari ke masjid kita ni bawa duit, bawa makanan untuk bagi budak-budak kita kata lah balik makan awak keluarga si mati Duit-duit tak payah kalau nak sedekah pada si mati mari masuk dalam tabung masjid senyap-senyap. Tak ada kaitan dengan solat jenazah. Sebab apa? Sebab kita nak didik anak-anak kita ni supaya ikhlas solat jenazah ni kerana Allah. Jangan duk mikir piti. Kita sudah berlalu zaman kita dulu, muda-muda dulu. Zaman daun daun pucuk ubi. Tahu pucuk ubi? Ay, tak tahu budak-budak ni. Orang oh, mari orang nak ambil 40 orang sembahyang jenazah. Ha pergi ambil daun ubi tu, bilang 1 2 3 40. Setiap orang dia bagi daun. Hak tak ada daun jangan naik bas. Tak boleh, tak benar. Ha, jadi seolah-olah hak ni ya, hak mustajab dan hak lain tak mustajab. Kenapa tak boleh naik? Kita masa tu budak-budak kata, saya nak pergi juga, tak boleh, mu tak ada daun." Tak ada bilangan. Kenapa tak lagi? Saya nak solat jenazah. Saya pandai. Dia bisi apa? Tak boleh. Tua rumah dah sedia dan 40 bungkus nasi. Aku oh, pergi 41 tak ikut seorang. Nah, itu punca dia. Kita kata ya subhanallah. Sepatutnya lagi kereta kosong, bah kosong naik je lah. Nah, usah sedut kira-kira, supaya ada sampul. Jadi insyaAllah zaman sampul berakhir. Kita didik pelajar-pelajar kita ni zaman ikhlas lillahi ta'ala. InsyaAllah kata awak, insyaAllah kita ikhlas. Eh, dia kata ikhlas juga, fitih pun. Eh sambil-sambil duduk doa tu. Ingat zaman dulu kalau kita doa jenazah ni, dia mari selit duit sini. Sempat tak sempat? Kapur awak ada. Dia selit sini, dia lagi dia hitam sapu tu, merah ke hijau? Ah, ha, kalau merah panjang sikit, amin. Kalau hijau Allah mari jauh hijau je. Tak apa nak jadi. Kacau tu semua tu. Jangan duduk kacau. Biar kita ikhlas lillahi taala. Jangan main. Baik. Apabila, ah, tulis tu, si, Bila mayat dah solat jenazah, orang terlewat baru sampai. Macam mana kita nak buat? Tunggu lagi ke angkat? Ha, ah, tanda tu. Mau tunggu ke mau angkat jenazah? Tengok kita, jangan tengok saya. Dia tengok kita tak jawab persoalan aku. Tengok kita tak boleh jawab. Apabila sembahyang mayat bagi seseorang mayat itu sudah pun selesai dilakukan, kemudian datang orang yang belum lagi solat mayat. Kita sudah solat sampai kereta nak masuk. Eh saya nak solat jenazah. Macam mana? Tunggu ke angkat? Maka sunat bagi yang belum itu melakukan sembahyang mayat itu. Eh, jadi dia kena solat juga. Dan jatuhlah sembahyang itu sebagai sembahyang yang wajib bagi dia. Dan hendaklah ia berniat sebagai wajib. Walaupun dah solat dah, tapi dia tak tak solat lagi, dia niat juga. Fardu payah juga lah Gitu maksud dia wajib tu Dan ia dikurniakan pahala Wajib itu yang afdalnya InsyaAllah Tapi eh, Nak maya mana ha, Ini tempat dia Soalan dia nya Hendaklah orang yang lewat datang itu Yang tidak sempat sembahyang Di rumah atau di masjid itu Melakukan sembahyang itu Selepas ianya ditanam bagi ittiba tulis ittiba tu bagi mengikut sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam ni ada setengah orang ada dak ai nanti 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 jangan akak lagi banyak orang baru siapa sudah siapa kumpulan mari kumpulan lain pula akhir kali satu jam duk tunggu kumpulan kumpulan mari Lep. sudahnya solat yang pertama bismillah kita akak banyak ke kubur orang yang datang lewat pergi solat kubur itu yang patut itu itu yang lilit tiba yang mengikut sunnahnya hmm. At itu itu ittiba yakni mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu diriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan sembahyang berjamaah ke atas jenazah di atas kubur. Pernah Nabi kita bagi salat di atas kubur. Walhal termaklum bahawa mereka itu menanam mayat selepas melakukan salat. Orang tak tanam mayat kalau tak salat lagi. Jadi dalam hal ini maka satu jemaah ulama mengambil pahaman bahawa disunatkan takhir sembahyang mayat itu bagi orang yang lewat datang hendaklah ia melakukan sembahyang selepas mayat ditanam di dalam kubur wadah jelas maknanya kalau ada keluarga kita mati nak solat di rumah contohnya maya di rumah kita pun maya jenazah Allah Akbar sudah maya jenazah oh ada lagi tu ada orang yang telefon tunggu-tunggu kita nak sampai lima belas minit lagi. Ah kita tunggu, kita tunggu. Tunggu mana? Eh, tunggu kubur. Angkat mayat pergi. Ke bumi ke jenazah, bila dia sampai mana mayat? Kubur. Mayat situ. Ah itu yang sunnahnya. Kalau mayat tunggu lagi, ah tak leh wagi lagi mayat ni. Pasal ada hok duduk di Merapuh, ada hok duduk Gua Musa, ada orang duduk Kota Baru baru tu wepok 2 3 jam lagi lah. Awak kubur, ah, awak solat atas kubur. Ah baru jelas dan tidak sunat bagi orang yang telah pun melakukan sembahyang jenazah itu ah uh, ha, tulis tajuk tepi kita tidak sunat mengulangi solat ke kali kedua tak ada solat jenazah kali dua kali dan tidak sunat bagi orang yang telah pun melakukan sembahyang jenazah itu walaupun ia telah sembahyang seorang diri dengan tidak berjamaah mengulangi sembahyang mayat itu dengan berjamaah tak sunat Kalau ia mengulangi yang banyak itu Walhal ia sudah pun melakukannya Maka jadilah sembahyang itu sunat bukan wajib Dan setengah ulama Mengatakan bahawa Mengulangi sembahyang jenazah itu adalah khilaful aula Tidak utama Tidak makruh Ada ulama mengatakan khilaful sunnah Mana perbuatan itu tidak ikut sunnah Sebab Salat jenazah ni hanya sekali seorang saja Awak buat dua kali Memenyalahi sunnah ada ulama kata tidak menyalahi sunnah tapi khilaful aula menyalahi yang sepatutnya. Kita katanya sepatutnya menyalahi sunnah lah tu. Ha, tak boleh ulang dua kali. Dia berbeza tulis anak. Dia berbeza dengan dengan apa? Dengan solat fardu. Solat fardu kita mari masjid tak ada orang. Dah pukul 3 tengah hari. Kita baru sampai. Kita pun solat Zuhur seorang kita. Allahu akbar. Sudah kita bagi salam, tiba-tiba datang sebuah kereta, sebuah bas. Nak solat tu? Ya. Sunat kita ulang balik. Solat berjamaah. Sebab tadi kita solat se seorang. Ha, solat jemaah, solat jenazah, tak. Lah. Walaupun awak solat seorang tadi, tak boleh ulang lagi. Ya. Ha, Sesa kita. Kita ambil satu masalah lagi. Masalah hukum solat al-ghaib. Tulis kitab. Hukum Salat jenazah raib Apa nak jenazah raib? Jenazah tak ada di sini Dia ada di kubur dia Mana kubur dia? Di England Di Mekah Di Jepun Shanghai Mana lagi dia? Mau sebutlah atas dunia mana pun Yang betulnya Dia tak ada depan kita Dan sah dilakukan sembahyang Bagi mayat yang raib Daripada negeri itu jangan dekat-dekat. Kita duduk sini, mayat dekat macam. Lah. Seperti mayat itu berada negeri yang jauh daripada negeri tempat hendak melakukan sembahyang itu. Dengan yang sedemikian sehingga negeri itu pada adat kebiasaannya tidak dinisbahkan kepadanya. Mana jauhlah jarak tu. Dengan mengambil kira daripada kata-kata Az-Zarkasyi. Zarkasyi Zarkashi ini seorang tokoh ulama Syafi'i juga. Dikata sesungguhnya kawasan di luar daripada kota Yang dekat itu adalah seperti Dalam kawasan dalam kota itu sendiri Mana kalau Kelantan ya Sama-sama Kelantan Nak maya raib lah. Kalau jauh-jauh Kalau lupa boleh Ini dekat ya Satu jam awak pergi balik eh Malah nak pergi pakai maya raib Tidak menjadi adab gitu. Ia ini dengan mengambil kira adab Kebiasaan yang berlaku pada tempat itu Walhal sepatutnya tempat di luar itu tidak lagi seperti yang ada dalam itu tidak, yakni tidak sah sembahyang mayat bagi mayat yang tidak ada tempat sembahyang itu dalam negeri itu juga mana kalau mayat gaik dalam tempat yang sama tak boleh walaupun negeri itu luas Kelantan lah, satu negeri, tak boleh benar kalaulah mayat itu tidak boleh dihadirkan bagi melakukan sembahyang mayat di tempat itu Misalnya kerana tertahan Atau sakit Tambah situ Atau COVID ha, Kita ada mazhab baru lah ni Nama dia mazhab Corona Kena Corona Ramai kau yang kena Corona baru Mati dalam musim kena COVID Kita nak merentah tak boleh Walaupun dia mati di macam 30 km Nak pergi boleh Oh nyambak di poli balik sejawab. Ha, jadi waktu tu boleh kita salat jenazah. Raib, boleh. Ha nah, tengok ni. Dia kata ni apa sana mana ayat ni? Hmm. Tak boleh nak pergi. Ha, tertahan atau sakit. Dia dalam penjara ataupun dalam hospital nak pergi tak boleh. Ataupun mayat sendiri tu kita tak nak pergi sebab dia kena covid contohnya. Maka dalam keadaan yang dikirakan uzur seperti itu sembahyang mayat itu sah Walaupun dalam negeri yang satu Atau wilayah yang satu Kerana keuzuran itu Mengikut pendapat yang aujo Alhamdulillah Apa yang kita buat musim corona dulu betul lah Boleh apa yang kita lakukan pada musim covid dulu berada di lah dalam datah landasan yang benar nak kita boleh merentah kawasan tak boleh nyetangkap ke polis jadi kita maya gaib hak dalam kawasan kita pun macam contoh dia kubur sini. Dia mari tanam. Tak benar lagi kubur. Bila dia benar pergi selepas tiga hari baru boleh pergi salat di atas kubur. Itulah apa yang kita hadapi. Di kubur kita ni ada dua tiga kubur. Dua ke tiga tak ya. Hak kena hak ditanam secara secara kawit. Kubur kita ni. Tak ada apa-apa lagi -apa, -apa. Dia pergi atas kubur. Tapi kita pun lepas tiga hari kata baru boleh pergi salat atas, atas kubur. Nak salat raih tak boleh lah. Banyak ada belakang tu. Nak pergi tak boleh dibenarkan benarkan. Jadi tunggu sekejap. Sehingga keadaan pulih. Dan sah dilakukan sembahyang mayat bagi mayat yang ada hadir. Yang sudah dikebumikan. Walaupun selepas mayat itu sudah punah dalam kuburnya. Maknanya kita tak sembahyang mayat lagi. Kita balik kampung. Duduk luar negara. Belajar kau contohnya. Balik-balik dua bulan lepas pada mayat itu di dikebumikan, punah dalam mayat pada adaknya Nah, dia boleh lagi kita mayat atas kubur yang. Lain daripada nabi. Ha, nabi mayat dia tak punah. Jasad para nabi tidak dimakan oleh tanah. Innal arda la ta'kulu ajsadal anbiya. Para nabi jasad dia tidak di tidak dimakan oleh tanah. Itu kemuliaan para nabi. Namun begitu Orang boleh salat atas jenazah Nabi hanya orang yang hidup zaman dia saja. Lepas pada zaman dia tak ada. Oh kalau tidak Kubur Nabi di Madinah tu 24 jam orang semayang mayat. -maya. Saya baru sampai Madinah ni. Belum salat jenazah lagi. maya jenazah. Apakah? ha, pakah mayat jenazah. Ha, jadi tidak dibenarkan kubur Nabi. Tapi untuk nenek kita, keluarga kita yang kita belum salat boleh pergi mayat tadi dan tidak sah dilakukan sembahyang mayat bagi nabi di atas kubur nabi berdasarkan kepada hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim kata alhamdulillah kalau tidak jadi budaya budaya pakat hidup mayat atas kubur nabi ha lo ni budaya juga pakat gosok kubur nabi ada satu tempat pesta setiap tahun pakat duk belagok di kubur nabi nak tahu tempat tak saya tahu tak saya tahu belaguk, takut nak pergi Nah, dia panggil kubur Nabi Hu Oh, dia pakai kaki gosok itu. Pesta. Kubur Nabi kita tak boleh buat. Nabi berdoa awal-awal lagi, la taj'al qabri wasanan yu'bad. Jangan jadi kubur aku ni macam pesta dan jangan jadikan kubur Nabi ni macam berhala yang disembah. Allah Taala kabulkan mustajab doa Nabi, sekarang ni kubur Nabi tenang aman. Ada juga dia gosok-gosok sikit-sikit. Tak boleh-boleh terita. Hak repot sikit dia duk main selfie di kubur Nabi. Kita kata ini tak empuk. Kalau Nabi hidup, mau berani main selfie depan Nabi? Berani? Tak berani? Eh ustaz warai juga ni, berani? Buat main, apa dia panggil? Selfie Depan kubur Nabi, kata hey, Kita sembilah." lah, ustaz Kalau Rasulullah hidup, mau berani buat gini. Tak buat? Betul? Mata hormat Nabi kita mati ha, Tak malu muka Baiklah Tulis, tengok kita ni sikit Dan gugur fardu dalam melakukan semaya-maya itu bagi orang yang lain bila sembahyang mayat itu sudah pun dilakukan oleh seorang ha, jadi alhamdulillah tulis itu pelajar mayat kalau mayat ni sudah disalat oleh orang gugurlah fardu fardu apa fardu kifayah uh, oleh seorang laki-laki walaupun laki-laki itu adalah budak laki-laki yang mumayyiz hey. eh Mayat duduk sini, tiba-tiba mari kanak-kanak, sekolah rendah lagi dia tu, tak balik lagi, dia tengok mayat, dia bawa dia baru belajar salat jenazah, dia pergi. Allahu Akbar, mayat empat kali takbir, Assalamualaikum. Gugur dah fardu kifayah tadi. Gede bewa tadi. Nah, tu imam sama lagi. Eh, pitah terik dia ni. Ha, jangan. Tengok lagi tak kata. Gugur. Walaupun ia telah melakukan semayang-mayang itu, walaupun berserta adanya orang yang balik walau ia tidak hafal fatihah dan lain daripada fatihah bahkan ia berdiri sekadar masa membaca al-fatihah walaupun berserta dengan adanya orang yang menghafaz fatihah itu dia tak pandang mana telo-telo lagi macam contohnya tapi jadilah tetapi weh naya ke makcik kita tetapi tidak gugur wajib sembahyang itu dengan dikerjakan oleh seorang wanita dengan adanya lelaki yakni walaupun lelaki itu anak-anak mumayyiz kerana doa anak, -anak mumayyiz itu lebih dekat kepada makbul wallahu alam nyayun. dan ia sendiri itu adalah lebih sempurna daripada wanita dan juga daripada khunsa khunsa ni siapa weh siapa khunsa tu ada ngongek-ngongek makeup rumah hari tu apa tu Hah? Pak pandi tu. Ha, khonsa ni dia ada dua alat. Oh tu bapak jata tu. Jangan duk percaya ke dia. Ha, baru ni gagal ke? Kalau dia ni pakai baju perempuan tapi dia jantan. Nak masuk tandas perempuan ke tandas lelaki? Hago nago. apa ha, ni pala apa? Masuk tandas perempuan tapi orang okay, perempuan jantan mana mari ni? Masuk laki-laki duk ngongek sini, terkejut pula orang okay, laki-laki. Pasal itulah orang yang pakai wanita, laki-laki berpakaian -laki wanita ini dilaknat oleh Allah Azza wa Jalla. Tolong nasihatlah eh? Kalau jumpa mak mak ndai mak ndai pejalan tu nasihatlah Jadi jatel ada emoh ni weh, tak so usah so duduk jadi so. Ni pakuan orang kita ni. Hmm. Baik, tamatlah kita perbincangan insya-Allah tanda itu hukum solat uh, beberapa orang jenazah satu sekali solat. Boleh tak boleh? InsyaAllah kita akan sambung dalam siri yang akan datang Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh